Kurang. Hari ni nak cakap sikit. Dekat yang jenis suka ambil gambar orang lain, lepas tu mengaku gambar dia. Dah kenapa macam tu? Tak baik tau. Lepas tu korang wujudkan fake account. Kesian dekat tuan punya badan tu. Tak tahu apa-apa. Lepas tu korang mengaku itu dia. Korang buat bukan-bukan. Teruklah korang ni. Jahat sangat tau. Kenapa buat macam tu? Lepas tu satu hal lagi. Apa ni? Yang jenis suka pakai gambar. Apa ni? Kucing lah. Arnab lah. Buaya lah. Apa ni? Rumah lah. Ingat benda tu semua tu pandai ke main media sosial? Pandai ke main Facebook? Pandai ke main Instagram? Teruklah korang ni. Banggalah dengan diri korang sendiri. Gunalah gambar korang. Pernah ke korang tengok apa ni gambar IC pakai gambar orang lain? Ada ke? Tak ada kan? Semua guna gambar kita sendiri. So, gunalah gambar korang sendiri. Janganlah guna gambar orang lain. Ni tidak. Nak buat jahat pakai gambar lain. Lepas tu nak kutuk-kutuk. Tak elok tak panggil korang ni. Tak suka. Lepas ni jangan buat lagi tau. Gigit kan? Nak kena gigit tak? Lepas ni jangan buat macam tu lagi tau. Sebab sayanglah cakap ni. Nanti. Kesian kat orang yang jadi mangsa korang tu. Kesian dia. Sedih dia tau. Okay. Bye sayang. Wah.